28 September ditetapkan Hari Pengundian bagi Pilihan Raya Kecil Dewan Negeri N29 Mahkota Johor. Pengerusi SPR Datuk Seri Ramlan Harun mengumumkan hari penamaan calon pada 14 September. Pengundian awal pula berlangsung pada 24 September. PRK Mahkota dijalankan susulan kekosongan luar jangka berikutan kematian penyandangnya dari Barisan Nasional Datuk Sharifah Azizah Said Zin pada 2 Ogos.